Seorang pemilik kedai emas kerugian kira-kira RM200,000 selepas permisnya di Jalan Gan Heng So, Jasin, dipecah masuk perompak dalam kejadian tengah malam tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 12.30 malam itu, perompak dipercayai menembuk peti besi sebelum berjaya melarikan sejumlah besar barangan kemas ketika premis perniagaan itu sudah ditutup. Pemilik kedai emas yang hanya mahu dikenali sebagai Sia mendakwa dia terkejut ketika ingin memulakan perniagaan bila mendapati bilik keselamatan yang menempatkan peti besi dipecah masuk perompak.